Okey. Kena pegang juga sikit. Nanti masa nak pusing tu kena pegang sikit. Dia lincin, tai lincin kan. Tak ada pun, tak ada flavor lagi. Tak boleh. Okay, cuma kena tu lah, try and real lah. Kalau nak buat 30 second, nak bagi ada basah sikit, kena kemaskan sikit lah. Dia punya spin tu. Yang kita buat tadi, saya rakam dalam 4 kan. Ini kita kejap lah. Kejap je. Okay, tak okay? Okay.